بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa htada bi hadihi wa stanna amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Pada hari ini 14 hari bulan 10 2024 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Dunia Bukan Syurga tajuk kitanya Dunia Bukan Syurga maknanya jangan duduk rehat sini lah. ha, itu maksud dia nak nak bagi tahunya supaya jangan duduk relax sini ha, jangan duduk relax sini sebab di sini hanya tempat kita membuat persiapan buat persiapan untuk apa untuk kita pergi ke akhirat jadi kalau kita dunia ni kita anggap dunia ni sebagai syurga dah maka tahu apa lagi tanya maka rehat. Dan kita kena ingat dia syurga syurga bagi orang kafir. Sebab orang kafir lepas pada ni tak ada dia. La hazzalahu tak bahagia, ada bahagia dunianya kecuali azab. Nasallu Allahul afwa wal afiyah kita minta Allah Taala maafkan kita daripada segala kesalahan. Sambungnya kita pada jumaat sekalian di muka surat Muka surat 135 ya, 135 Syarat dan rukun doa Kita nak berdoa ni ada 8 rukun Banyak rukun ni Cuma dalam buku ni dia ringkaskan kepada Kepada 8 perkara 8 perkara Kalau ada masa kita tambah lagi Kalau tak masa pada dah ni pun InsyaAllah asal cukup syarat ni InsyaAllah Allah, Allah Ta'ala kabulkan cara kabul kita dah belajar dulu kan tiga cara Allah Taala kabul buai selalu tangguh di akhirat tukar perkara lain nah ingat lagi nah, kena ingatlah baiklah setiap per muka surat 135 jemaah ada kitab muka surat 135 setiap perkara ada syarat ada rukun Maka syarat kita nak berdoa Dalam buku ni Ada 8 perkara Yang pertama Tunjukkan rasa kita sangat terdesak ha, Kita kena tunjuk bila kita nak berdoa tu Kita kena nampak nak sangat Contohnya doa yang telah dibaca oleh Nabi Allah Yunus AS Ketika diri baginda berada dalam perut ikan Nabi Yunus nyatalah dia ikan. Ketika itu Nabi Yunus AS berada dalam keadaan dalam tiga kegelapan. Tiga gelap, tiga kali gelap. Gelap dalam perut ikan, pada dekat itu pun. Ya. Gelap dasar laut dan gelap malam. Tiga kali gelap dia duduk. Zulumatin salas, dia tidak putus untuk ber, bertasbih dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah taala menyelamatkannya dan mengembalikannya kepada kaumnya. Balik boleh balik semula masuk dalam perut ikan. Ajaiblah kalau tidak ajaib maka di situ dah dia. Allah taala sebut laulakan minal musabbihin. Kalau dia tidak duduk tasbih dalam perut ikan tu, maka jadi kubur situ dah dia. Berkuburkan dalam perut Bro ikan. Maka soalan apakah doa Ah ha, Kita dah tahu doa, doa ni Cuma nak, nak peringat balik Orang okay, panggil perangat semula Apakah doa yang dibaca oleh Nabi Yunus AS Jawab dia nya seperti yang kita baca La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali engkau Maha sunci engkau ya Allah Sesungguhnya aku adalah termasuk di kalangan orang-orang yang Wak zalim, wak nyanyi diri Mana dia tak minta apa Dia puji Allah Dia mengaku dia zalim Dia puji Allah Dia mengaku dia lemah Tak ada masalah Itu je puncanya Allah Ta'ala kasihan Letakkan kasihan belah kepada Yunus Maka dia keluarkan dia Alhamdulillah kita pun kena letak di sini kena letak nampak biar kita tu nampak nak sangat kepada pertolongan Allah Azza wa Jalla Nabi Yunus alaihissalam tidak pernah minta untuk keluar dari perut ikan dia tak minta oh, nak keluar dari perut ikan tidak kata keluar ya Rabbi panah tak minta tetapi dia tunjukkan dirinya lemah dia tunjuk dirinya lemah dan ia sentiasa berkata la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin tidak ada tuhan yang berhak disembah kecuali engkau maha suci engkau aku telah menzalimi diri sendiri kerana telah melanggar perintahmu jadi dia mengaku dia zalim dia mengaku dia bersalah langgar perintah Allah azza wa jalla pandai tuhanlah nak lah mana nah. kalau kita dalam keadaan sedemikian Iaitu dalam keadaan yang susah Bergelak di lautan Atau duduk atas kapal terbang bergoyang Sehari so, dua ni kita dengar berita kapal terbang Tak berapa nak, nak ceria mana Sekejap akan pergi patah balik NG rusak lah Ada benda-benda yang, yang menakutkan Sebab itulah kita minta sangat lah dengan pihak penerbangan Janganlah duduk pasal lagu pelik-pelik Kapal terbang Malaysia bila nak naik terbang Dia mula dengan lagu Orang Tino menyanyi joget Yo ya yo ya, ya Macam kita ni tak ada aram maunya buat Kita masa itulah kita nak baca Subhanallah di sakharana hazak Wa ma kunna lahu muqrinin Wa inna ila rabbina lamun qalibun Tak ada Degah pula tu hingga bangar Kita tegur tegur dah Tapi suara kita siapalah nak dengar Nah ini ini di antara ada kalau kapal terbang lama hok tak ada skrin itu selamat di atas lagi pramugari dia duk tunjuk kita tak sedut tengok dia lah nah dengar ni depan mata ni skrin duk depan tangga depan ni Allah nyam melopak nak ajar suruh orang pakai tali pinggir suruh kalau keluar corong tu letak ajar molek sudah apa duk melompaknya tak ada kena mengena dengan ke lompat. Jadi kita tengah di saat gawak kita terbaik nak naik ni. Mengharapkan limpah kurnia kasih sayang Allah Azza wa Jalla. Ketika itulah dia melompat. Kita kata Masya Allah. Tabarakallah. Manusia kalau tak ingat Tuhan. Eh? Gitulah. Jadi. Mudah-mudahan adalah akan mari. Pemimpin-pemimpin yang -pemimpin dengar. Dengar rayuan. Keluhan masyarakat Islam ni supaya. Ubahlah benda tu. Tak usah. Kalau kekamat jahat biasa pun Orang sendiri duduk cerita pakar tu pakar ni pun boleh tahu. Ni duduk melopak. Dia panggil video pendek ke apa, apa TikTok sama siapa? Sama kita sekarang. Hmm. Jadi kita duduk atas kapal terbang ni kita mengharap rahmat Allah Subhanahu taala. Tak gimana kalau jatuh tak ada apa. Nah. Ha. Mari sekali angin pukul. Berputar kita tahu mana. Baik. Bagaimana perasaan kita ketika itu doa tala atamu tebuk melompat ombok mari berbom berbunak kata apa? Hei takut. Tak usah so kata apa ni kita sayi dua ni kita berjalan atau jalan raya pun Bila mari hujan lebat dia boleh jadi dia panggil banjir kilat. Tiba-tiba ya kau air penuh depan. Huh. Allah Taala lah Maha mengetahui ketika itu. Doa yang dengan Allah Subhanahu Taala nak kata apa? bukan musim banjir pun hujan biasa. Allah wah, di Kuala Lumpur pula orang jalan-jalan pun jatuh dalam lubang. Tak jumpa cari. Ha nah, nak kata apa? Eh, takut. Baiklah. Cari bab takut ni takut tapi kita nak pergi bilal syarat ni. Jadi dalam keadaan gawat sudah tentu kita akan berdoa dengan bersungguh-sungguh. Jadi kita kena tunjukkan ketika waktu kita berwaktu berdoa bahawa kita ini sangat-sangat tidak ada punca pergantungan kecuali dengan Allah Azza wa Jalla. Nah, jangan duduk bagi tahu ya Rabbi ya Karim. Permohonan ini mu tolonglah luluskan permohonan ini boleh atadah kata ngulu satu Ha. Jadi nampak oh, macam tok ngulu tu kuat juga. Buat. Tak ada masalah itu prosedur dia panggil. Tapi bila kita berdoa tu Allah. Maka kata di ahli fikir, para ulama dia kata apa? Hendaklah kita berdoa dengan segenap jiwa dan raga kita Mana sepenuh semangat Janganlah kita berdoa sekadar melepaskan batuk di tangga Khilah ni mana cikgu kita Cikgu BM Batuk di tangga tu batuk di tangga tu Di batuk tangga kau ada benda batuk Baru ni kita dengar duk bahas Ahli-ahli bahasa duk bahas Dia kata, eh Di batuk tangga kau batuk tak ada benda Eh mana ada? Tak ada cikgu BN. ah Khilaf macam mengharap-harapkan pagar ke pegar makan padi tu. Dia khilaf juga rupanya ahli bahasa pun khilaf. Khilaf ni tak habis-habis kita ni. Tak, nah, pokok kita ni tak sedut khilaf-khilaf lah. Kita ambil oh. mana Nabi buat kita buat. Dia tak sedut cakap banyak. Tak, nah, tak kira. Hmm, Masya Allah. Baik. Syarat yang kedua. Syarat yang kedua. Apa yang kita nak buat? Memantapkan hati dalam berdoa dan berkeyakinan untuk dikabulkan. Ha, bila kita minta, kita tahu, yakin Allah Ta'ala dengar. Kita yakin dengan janji Allah Udu'uni astajib lakum. Minta, jangan tak minta. Ha, kita kena letak, kita kena letak keyakinan. Fokus. Ha, bahasa orang muda-muda kata fokus waktu kita berdoa. Sebenarnya Nabi SAW. Iza da'a ahadukum fala yaqul Allahumma ufir li insyi Walakin liya'zimil mas'alah Maksudnya jika salah seorang daripada kamu berdoa Maka jangan dia berkata Ya Allah ampunilah aku jika engkau nak Tuhan saya ni banyak dosa Kalau Tuhan nak ampun silakan Terima kasih Kalau Tuhan tak nak ampun pun buat apa Tak, Orang tak cakap dengan Tuhan lah gitu. Hak tu kita cakap sama kita dak. Ha, tuan saya si Bore ni. Boleh lah nak lulus-lulus tak seluh pun. Ha, Monggo hak demo. Tu dengan dengan sama kita boleh kita buat. Tapi dengan Allah lah Nabi kata apa? Wal ya'zimil mas'alah. Namunlah dia serius dalam meminta dan membesarkan keinginan. Minta, minta dia panggil ilhaf fi doa. jangan ada minta main-main. Nak bui-bui, nak ampun-ampun. Tak nak ampun pun. Jadi tak ada. Kita minta satu. nak Wal yu'azzimir ragbah fa inna Allah la yata'azamuhu syai'un Kerana Allah Taala tidaklah ber, dimintai dengan, seri, dengan serius dan bersungguh-sungguh melainkan dia akan memberinya mana la yata'azamu Shay. Allah Taala tak ada benda besar bagi dia. Bagi dia kecil belaka. Ke? Kalau kita minta dengan orang, tak? Bibi aku 10 ribu, besar. Tapi minta dengan Allah Ta'ala 10 ribu ke 10 juta ke bagi Tuhan kecil. Pasal tu lah bila kita minta jangan duduk malu mata. Kita ni kadang-kadang malu-malu nak minta tak? Hai, nak nak royak malu. Nak royak-royak lah, 4 kali dah royak malu, koyak malu. Nak apa? Nak buat terui. <laughs> duduk main nak, nak, nak bagi tahu malu tu 4 kali dah hulanya. Kita dengan Allah Ta'ala tak? Lah. Kena minta. Hadis ni muslim. Di antara bentuk yakin ketika berdoa adalah hatinya sedar bahawa dia sedang meminta sesuatu. Kita tahu kita ada buat apa. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ud'u Allah wa antum muqinun bil ijabah." Berdoalah kepada Allah dalam keadaan kamu yakin akan dikabulkan. Aku yakin itu hatimu. Macam bila Allah Taala beri, kita dah belajar di awal-awal lagi, bagaimana cara penerimaan ataupun kabul doa tu ada SOP dia kan tapi kena yakin kena letak keyakinan wa'lamu anna Allah la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin ketahuilah semuanya Allah tidak mengkabulkan doa dari hati yang lalai dan leka dengan doanya mana dia leka? Minta minta tak tahu apa. Eh mau doa minta apa ni? Tahu? Tak ingat Allahumma fili gitu ya? Dia. doa tapi tak tahu dia minta. ini bahaya. Bahaya besar. Tak tahu ke apa minta. Menak juga kalau tu imam doa kita amin tak tahu ke apa mana sabar tak? Ni dia sendiri doa apa dia tak tahu dia minta apa. Nah itu dia panggil orang beraklah gitu tu. Qalbin ghafil lahin. Lalai lagah. Jadi minta dengan tak mitok sama ya. Allah kata dia macam dia ni tak berajak ya. Nampak macam tak berhajat, ya. Mitok tak minta Hadis ni rawahu termizi dengan sanak yang hasan. Kita berdoa tapi hati kita leka dan lalai. Itulah doa yang tidak diperkenankan. Janganlah kita lakukan sedemikian. Seorang ulama nama dia Sabit bin Aslam. Sabit bin Aslam Al-Bunani rahimahullahu taala dia berkata Aku mengetahui bila doa aku diterima. Masya-Allah. Orang hati celik. Nah. Dia tahu bila doa dia diterima. Kawan-kawan sahabat-sahabat dia rasa pelik. Hey, Syekh. Macam mana tuan boleh tahu? Ha. Macam mana tuan boleh tahu doa makbul? Dia jawab, dengar ni tuan-tuan. Kita ni kalau ada ada simptom ni, ada ciri-ciri ni itu antara Allah Taala kabul insya-Allah. Jawapannya aku apabila aku berdoa hati aku gemetar. Dia minta tu dia sangat takut pada Allah Taala. Dia rasa malu pada Tuhan. Rasa dekat dengan Allah Taala. satu. Dan uh, bulu roma aku naik. Mata aku menangis dan ketika itu Allah bukakan lidah aku ini untuk berdoa dengan doa yang bersungguh-sungguh. Maka ketika itulah aku tahu bahawa doa aku diperkenankan oleh Allah Azza wa Jalla. sebab doa dia cukup syarat. dia boleh rasa insya-Allah. Kita walaupun kita berdoa tu kita rasa takut, Allah Ta rasa gerun. Boleh menangis kita permohonan kita, insya-Allah Allah, Allah Taala akan lepaskan apa yang kita hadapi. Ya Allahu akbar itu pengalaman dia panggil pengalaman ulama. Pengalaman ulama tu boleh jadi berbeza-beza. Setiap orang tak sama. Macam kita doa istikharah. Tak. Kita bila kita nak buat benda besar, doa istikharah dak? Mai istikharah dak? Istikharah kan. Tapi tak sama setiap orang. Tanda Allah Taala beri tak sama. Ada orang mimpi, ada orang tak ada apa-apa isyarat gitu dia pergi tempat dia nak tu dapat. Mudah ya, simple ya. Dia nak jumpa orang yang susah esok contohnya, takut juga, Masya Allah. Dia pergi seorang orang pagi esok Allah tak ada curah lada dia nak pergi, dia pergi tu, kawai tersambut dia. Oh dia takut tadi. Nah, itu berlaku. Allahu Akbar. Baiklah, sebab tu kita kena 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 amalkan sunnah tu. Sunnah istiqara, sunnah apa, jangan tidak amal. Kalau tidak amal, rugilah kita. Syarat yang ketiga, hendaklah kita berbuat baik Ah, sedekah dulu kau, buat benda baik dia panggil. Quddimal amal salih. Mana kita buat amal salih, pergi sedekah dulu, infak sana sini, baru kita doa. Itu salah satu daripada punca-punca makbul mustajabnya doa. Duduk di mana? Duduk di amal salih yang kita buat. Ha, nah, kita kena cubalah. Tuan-tuan kena usaha lah biar orang panggil biar ada syarat-syarat ni kita buat baru kita minta uh, kenalah dia berbuat benda baik terlebih dahulu sebelum berdoa di antaranya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam iza matal insan in amaluhu apabila mati seorang anak Adam tu terputus amalan dia putus dah amalan kita sendiri nah uh, tapi kita masih lagi ada siapa sedekah kita ada anak yang soleh kita ada Ilmu yang bermanfaat kita ada Itu di antara lah Di antara contoh-contoh Kemudian kalau kita tengok dalam uh, Waktu doa istisqa Atau contohnya Jadi kita biasanya kita puasa dulu nah, Contohnya Kita kata tuanku Kalau di Arab Saudi itu raja dia lah Khalifah apa ni dia panggil Khadimul Harman dia akan istihar Waktu kita duduk belajar Dia kata hari Isnin kita puasa Atap hari kami eh, Kita akan ambil solat isu Jadi imam di masjid-masjid ni keruh habis orang Puas pakat puasa belakang Kita keluar esok dalam keadaan berpuasa Kita sedekah Ini dia panggil takdimul amalus salih Apa ni Buat amal salih sebelum kita minta Elok lah tu Kita mari makan ke masjid ni nah, Lepas tu kita berdoa lah nah, InsyaAllah Itu yang ketiga Doa yang tidak putus-putus adalah doa anak yang soleh. Kalaulah dia bukan anak soleh, bermakna doanya itu adalah doa yang tidak bermanfaat. Oleh sebab itu kita banyaklah melakukan amal-amal soleh seperti memperbanyak sedekah tidak lalai dalam mengerjakan ibadat dan banyak lagi lah sebelum kita merintih menangis dan mengadu kepada Allah Taala. Jadi buat dulu amal-amal yang baik. Apa sajalah kebaikan kita buat. Hmm. Setengah orang ni sakit. Sakit, tak tahu buat mana. Doktor tak ada. Kita sebut dekat baru ni, orang sakit dia orang kaya, orang, orang sakit dia beli-beli ubat. Tapi dia tak boleh beli sembuh. Sembuh Allah ya dia boleh. Wa iza maritu fa huwa Bila aku sakit Allah yang menyembuhkan. Makna orang sakit dia boleh beli ubat. Tapi sembuh tak boleh beli. Kau boleh beli sembuh. Kalau boleh beli sembuh, kita tak beli ubat. Tak? beli sembuh lalu. Doktor, ubat 200, sembuh berapa? 2000. Ha, tak ajak bayar ubat. Pakai beli sembuh lalu. Doktor boleh tulis surat sembuh. Biar dia kata. Ha. Ubat boleh beli, sembuh tak boleh beli. Ha. Ubat boleh dibeli, sembuh tidak boleh. Di. Tidak boleh dibeli. Ha. Ingat molek lagi tu itu bahasa mana? Yang keempat, tidak tergesa-gesa. Ha ingat ni. Tidak tergesa-gesa agar segera dikabulkan amalan kita Jangan duduk blogak Oh kalau kata, -kata blogak Tergesa-gesa ni gopoh Dan menghindari perasaan Mengapa doa aku tidak dikabulkan Atau nampaknya Allah tidak akan kabulkan doa aku Awal-awal lagi dia letak satu gap Apa dia ni Tak depan dia Doa aku ni Tak mustajak mana Kita letak dah tu ayah tak mustajak Tak mustajak lah Sebab tu Allah telah sebut Ana inda zanni abdi bi Aku ni mengikut sangkaan hamba aku Ambo aku kata bergapa aku? Ambo aku kata aku tak mustajak. jawab dia tak mustajak lagi. Gugi tak gugi Jangan dia kata. Kita kena letak Allah Taala kabul. Ha. Sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Muslim, hadis Bukhari dan Muslim, hadis sahih, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Yaqulu da'awtu fa lam yustajab li. Akan dikabulkan doa kamu selama kamu tidak tergesa-gesa, tidak gopoh, Tulis bahasa kelata kata tak berlorak ha, Kena ada bahasa kita Dia mengatakan saya telah berdoa Namun Allah Ta'ala tak mustajak-mustajak Dua tahun dah berdoa tak mari-mari ha. Tiga tahun dah doa tak dapat-dapat pula pakak kita nak ha, Jangan main Sebab itulah di antaranya Jangan gopoh Dan jangan minta perkara yang di luar Di luar hak kita Jangan minta apa dia luar, contohnya ya Allah bila aku ni jadi nabi. tak boleh lah. Tak ada nabi dari pahala nabi gitu. Salam Hai ada orang jadi perdana menteri, benda tak mustahil. Ha. tak mustahil kau anu kata jadi apa dia panggil? Ahli Ali politik pun tak. Mitok ya lah. tapi jangan biar orang dengar. Takutnya belanja air demo ya. Kata kau anu dia ni tak cukup ubat. Minta hak padang pada kita lah. Tapi tapi jangan minta benda yang yang mustahil. Minta nak jadi malaikat ke? Ah tak boleh tu. Ya Allah jadi malaikat lah. Ha siapa kata jadi malaikat? Tak payah makan, tak payah minum, tak payah bini. Ha relakkan malaikat tu. Syurga kok confirm dah dia. Mula dia malaikat. Hmm. Baik. jadi jangan kesal-kesal. Hadis ni dalam Bukhari Muslim, sikap gopoh agar doa kita segera dikabulkan. Sikap gopoh ini agar doa dikabulkan Uh, tetapi doanya masih belum ditertunai akan menyebabkan dirinya malas untuk berdoa dia jadi dia jadi kecewa hmm, tak ya? doa pun Tuhan tak dengar-dengar Tuhan tak peduli pun mengaku jadi kita dah letak gitu jadi kita jadi masalah hmm. jangan kata jangan dibuat perkara yang menyalahi peraturan sebenarnya Nabi SAW alaihi wasallam lagi La yazalu ad-du'a yustajabu lil 'abdi ma lam yad'u bi ismin aw rahim. Ha, kalau boleh sah topik ini letak nombor pun boleh juga sebenarnya. Dalam kitab lain dia letak nombor sini. Maknanya perkara-perkara yang tidak boleh diminta. Perkara yang tidak boleh diminta dalam doa, apa dia? Doa para hamba akan dikabulkan oleh Allah Azza wa Jalla selama tidak berdoa yang isinya dosa. Ha, mana kalau minta dosa, Tuhan tak terima. Kalau terima bukan bukan kabul itu istidrak namanya. Contohnya contohlah. Dia pergi ke bank bank riba. Ginawa pinjaman buta bank riba juta. Riba kata kena bayar sejuta Seratus ribu ke berapa ikutlah dia punya. Oh dia klik doa sini Ya Allah ya Tuhanku, kabulkanlah permohonan aku di bank riba tu. Ah itu tidak boleh. Sebab kita tahu benda tu haram, benda haram tak boleh buat. Atau qati'atir rahim, memutus satu rahim. Ya Allah ya Tuhanku, oh, nampak dua orang tu baik, laki-laki perempuan tu, suami isteri tu, suruh dia balah. ah tak boleh. So orang oh, kadik balik sendiri ke? Kita kata itu dia panggil qati'atir rahim, tidak boleh. Maknanya dosa segala jenis maksiat, segala jenis memutuskan hubungan sama-sama kita itu dilarang. Mana kalau tak ada tak ada benda-benda hak karut marut ni Allah Taala akan kabulkan doa dia malam mustajil selama mana selama dia tidak gopoh terburu-buru ada peluang Para sahabat bertanya wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apakah yang dimaksudkan dengan isti'jal... dengan terburu-buru tergopoh tu apa Dalam berdoa baginda sallallahu menjawab orang yang berdoa ini berkata saya telah berdoa, saya telah berdoa tapi belum dikabulkan, akhirnya dia putus asa dan meninggalkan doa. Hadal hadis Muslim, hadis sahih. Jadi itu itu di antara benda bahayanya kalau orang ini mudah kecewa, jangan buat. Sebahagian ulama mengatakan, saya pernah berdoa kepada Allah dengan satu permintaan selama 20 tahun dan belum pernah dikabulkan. 20 tahun dia minta tak kabul-kabul lagi. Ha. Padahal aku berharap agar dikabulkan. Aku meminta kepada Allah agar diberi taufik untuk meninggalkan segala sesuatu yang tidak yang tidak penting bagiku. Jadi 20 tahun dah minta tak dapat lagi. Tapi kena minta, jangan tak minta. Eh, Nabi Musa AS Diceritakan dalam kitab tafsir Di antara permohonan Musa untuk binasa Firaun dari tafsir kata 40 tahun baru baru binasa. Ha, lepas 40 tahun barulah binau Firaun tenggelam dalam laut. Nabi Musa ke kan, Nabi tak mustajab ke? Mustajab. Cuma Allah lambatkan perkenankan kan, sebab nak selesai dulu isu-isu atas dunia ni. Banyak lagi isu-isu yang berlaku sampai Nabi Musa nak jadi bila sampai masa akan dibinasakan agak-agak nabi kita doa nabi mustajab ke tidak? Ha? Eh? Siapa kata tak mustajab doa nabi sallallahu alaihi wasallam? Waktu geng kuris Mekah campak salah jazur dia panggil uri, uri unta atas, atas kepala nabi sebelum nabi hijrah. Sebelum hijrah. Nabi tengah semaya, yang capuk. Oh, oh, bila Nabi bangun Nabi berdoa, Allahumma alayka bi Quraisy. Nabi tunjuk sorang-sorang kau kena dia. Tak mati. Dia tak kata esok mati roh abu jahat gelah je dah. Duk jelai atas, atas bukit. Tak ada. Relax. Bila mati dalam perang Badar, tahun yang kedua Hijrah. Mana lepas berapa tahun lepas tu? Jadi kita kalau Nabi pun ada tempoh, Allah Taala nak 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 suruh dia berjuang dulu barulah barulah musuh dia kalah Pak kalau kita nak suruh kalau selalu buka. Nak. Oi, tak mustajab mana ustaz ni rupanya. Nak. Kita ramak ke dia power. Jangan kita main power gitu. Kita ada tempoh dia Allah Taala nak beri, nak beri pahala pada kita, dia pelambat sikit kita punya. Punya apa? Punya kabul. Kalau kabul selalu boleh jadi kita akan jadi jadi takabur, jadi macam-macam boleh jadi. Nak. Manusia ni kalau sudah tak dengar kata dia macam-macam boleh jadi. Kita kata nasallahu al afwa wal afiyah. Kita minta Allah Taala selamatkan kita daripada sifat gopoh... sifat apa ni kerah kepala, sifat tak dengar kata dan macam-macam sifat yang buruk yang ada pada manusia ni supaya Allah Taala selamatkan kita insya-Allah. Baiklah. Jadi jangan ni. Uh, Rupa-rupanya dalam berdoa ini ada adabnya dan bukan main terjah saja. Uh, bukan hanya tadah tangan, Pinta apa yang kita nak Setelah itu terus dapat apa yang dimohonkan nah. No. Benar Doa itu mudah saja Nak doa itu mudah Tapi janganlah selalu mengambil mudah Jangan berdoa dengan sambil lewa saja Oleh sebab itu hadis tadi jelas Mengingatkan Kenapa doa kita tidak diperkenankan Apa sebab doa tidak diperkenankan Rupa-rupanya dalam doa ini ada disiplinnya, ada kriteria-kriteria yang perlu ditepati dalam bahasa ini ada SOP yang perlu kita ikut. Jika tidak, maka tidak peliklah sekiranya doa itu tidak disambut-sambut dan tidak diperkenankan oleh Allah Azza wa Jalla ataupun Allah Taala sudah perkenankan tapi belum sampai tempoh untuk di diluluskan. Perkenan dah tapi tak lulus. Beza kedua tu Beza ke tidak Macam mana kita nak tahu analogi mudah Supaya tuan-tuan ada -tuan pejabat ni mudah ingat Bila kita suruh borang ke pejabat Dia cakap apa tu borang Diterima Aku borang boleh tu Mustajak lah oh, ah, Borang aku terima Hak tak terima ni Hak kalah tak tanpa bertanding tu ah, Itu baru tak terima Ada ke pencalonan ditolak Ha, itu, ha, ah, itu tak terima Terima Habis bila nak lulus? Oh, nanti dulu, mesyuarat dulu lah. Pak kau mesyuarat tak lulus dulu pada juga. Nah, Puah oh, meraja kita. Lebu dah tangga. Minta tanah sekeping ya dah. Naik jabat tanah. Oh, saya kata maaf cik. Awak punya boreh duduk bawah sekali ni. Nanti lu <laughs> Nanti indah dah. Kaya. Tak naik-naik boreh kita. Tapi, itu kita nak faham analogi. Di antara kabul, Allah Ta'ala kabul doa tu timur dah. Tanda cok dah kabul. Diterima. Tapi lulus, nanti dulu nah, itu itu analogi mudah lah untuk kita faham Itulah harap kita boleh faham Malik. baiklah kita pergi kepada hmm, yang kelima Ah ha, lima dah kita ni yang kelima memperbanyakkan taubat dan memohon keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak doa ni ada masalah apa-apa, taubat dulu. Banyak mendekatkan diri kepada Allah merupakan satu langkah yang terbesar untuk mendapatkan cinta Allah. Dan dengan dicintai oleh Allah, doa seorang akan mudah dikabulkan. Di antara amal yang sangat dicintai oleh Allah dengan memperbanyakkan taubat dan istighfar. Taubat dan istighfar. Dalam hadis Kursi, Allah Taala berfirman dalam hadis kursi, "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai' ahabba ilayya mimma aftartu 'alayh." Makna dia ringkasannya tidak adalah seorang hamba aku mendekatkan diri dia kepada aku Sehingga satu satu amalan yang sangat aku suka Lebih daripada dia dekatkan diri dengan amalan fardu Sebab itulah para jemaah kita kena jaga Hak fardu ni kena jaga sungguh Solat fardu, jaga Dengan disiplinnya, dengan solat jemaahnya dengan, ah, Itu dia panggil solat fardu Solat sunat boleh solat di rumah Tak apa Tapi hak fardu, jaga maulik Kemudian wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafil hatta uhibbah berterusan hamba aku itu melaksanakan amal sunah amalan yang sunat sehingga aku sayang kepada dia. Jadi bila aku sayang pendengar radio apa Allah Taala jaga, penglihat dia putuh jaga, wa in ah bagus apa sini. Wa in saalani lauti anna. Kalau dia minta aku beri. Patutlah ada setengah kita selalu dengar kan Oi, orang ni mustajab doa ni. Orang ni mustajab doa. Ha ini kita duk main orang mustajab mustajab doa akhir kali habisnya pakat minta doa orang yang mustajab pas dia sendiri tak doa. Berlaku ke tidak? Eh, ha? Jangan main. Pasal lah orang ni kita tak tahu. Kadang-kadang biasanya orang-orang yang kena zalim ni doa dia jadi. Seorang so, sahabat Nabi ni, Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, orang tuduh dia tak betul. Orang erok ni pelik sikit dia. Dia tuduh kawan ni ahli kufah. Dia tuduh dia kata saat ni tak betul. Maya pun tak anda. Padahal dia sahabat Nabi. Pejuang Islam yang hebat. Saat bin Nabi Waqqas bukan main-main. Jadi saat berdoa. Dia doa tiga patah yang tuan-tuan. Ya Allah panjang kau mahu orang yang tuduh aku tu. Panjang kau mahu dia. Dan hidup dalam kefakiran. Hey, ini perlu perpandu belakang ni dan hinakan dia dengan perangai buruk arradhu lil fitan dia terpenuh dengan fitnah apa jadi tuan-tuan panjang umur sungguh orang ini fakir tak ada makan apa ni makaya pakaya juga lusuh kalau tak tahu lagi pagi-pagi duk tunggu tepi jalan duk usik anak perempuan tua katanya mata bulu mata jatuh bawah Maknanya tua benar dah dia tu. Orang tanya tok ayah, "Hei, baliklah. Dok kosek, dok kau anak perempuan orang okay, buat apa ni?" Dia kata, "Inilah aku ni. Aku ni asabatni da'watu saat aku terkena doa saat masa aku fitnah dia dulu." Ha, sebab itulah para jemaah sekarang kita jangan dok fitnah orang kuat sangat. Kita tak tahu siamul lail, panah malam tu bila kena. Panah tu berjalan, tetap tak tahu apa kita lagi. Berapa ramai orang yang fitnah kepada orang, Allah tak labui sekali Tuhan lipat mari. Orang kata orang kata, tak ada bumi nak lari. Ha, jadi kita bimbel lah. Pasal tu lah kita takut bila kita buat kenak pada orang ke, buat fitnah pada orang ke, buat tuduhan pada orang ke, buat apa saja. Tanpa bukti yang cukup, ini bahaya. Allahu Akbar. Jadi hati-hatilah kita yang penting doa orang Mustajab. Allahumma Allahul Musta'an. Baik, kita pergi kepada yang keenam lah deh. ada oh, ada lagi riwayat nombor 140 tu diriwayatkan juga ketika berlakunya musim kemarau yang panjang pada zaman Umar bin Khattab Saidina Umar pergi tawasul dengan Abbas abah ni pak darah nabi dia pergi Abbas waktu waktu nabi ada dulu kita minta doa nabi sallallahu alaihi wasallam nabi tak ada kita doa minta doa mu maka Abbas berdoa ya Allah sesungguhnya tidaklah turun musibah dari langit kecuali kerana perbuatan dosa dan musibah ini tidak akan hilang kecuali dengan taubat Maka kami semua ini bertaubat Ya Allah Turunlah hujan Itu dia panggil tawassul Dengan doa orang soleh ha, Elok Waktu itulah kalau kita gini kan Kalau kita ada masalah kita kita cari Orang-orang hebat-hebat lah kita kan Serak, Cari tuan guru, cari tuan ustaz Cari ustaz-ustaz kita tu minta tolong doa ya, ha, Doa Elok tak ada masalah waktu tu Tapi jangan cari kubur lah <gih> Dia cari orang mati dah suruh doa juga Ha, banyak. banyak dalam video sekarang ni Yang menakutkan kita tuan-tuan para jemaah sekalian dia duduk di minta dengan orang kubur Eh Tok ayah gosok Lepas saya ayah anak sakit tolong sembuh Ni kita tengok sendiri Anak pergi ke kubur Sebut kata lah cari dia Dia okay. kubur hafsa tu Tanya mari bawa anak, anak sakit Buat apa ke sini? Anak sakit Kata oh, pergi klinik Eh hey, tu ayah ni Tok Tu ayah sakit apa anak mu sakit dia mati dia pun celak mata kita-kita kita pun lari ni, ni. Ada pas dari pasar duduk main mek di sini. Ha, dia panggil Pulau Sau. Ha, tahu ha, ha, tak? Mai Pulau Sau ni. Hei, budak-budak ni ajak kita pergi jumpa cerita. Lepas tu masa nak balik tu dekat epok jumpa orang besar pula. Orang hebat lah kalau sebut nama ni tarah-tarah. Oh dia kata dulu kecil kubur ni. Bila kita mari duduk tawasul sini, lo ni kubur apa besar. Ha, kata kau berat ni. Kubur tu boleh jadi besar. Jadi orang dah mati dah tu besar membesar balik dia kata nak kata bana. Hei pelik uh, Ajaib benda ni ajaib Tapi fenomena ni kita Kena pakat nasihat lah kalau ada orang yang main kubur-kubur ni Yang nak main Baiklah yang ke enam Menghindari makanan dan harta haram ah, Ini besar sikit Ini halangan besar kita tadi nak berdoa ni sebab apa? Sebab bila masuk makanan yang haram uh, Bila masuk makanan Makanan apa ni Yang tidak betul maka doa pun tertutup Makanan yang haram menjadi sebab tertolaknya doa Sebagaimana hadis Abu Hurairah panjang Nabi bersabda Ayuhannas inna allaha tayyibu la yakbalu illa tayyiba Allah Ta'ala itu baik eh? Tayyib dia tidak terima kecuali yang tayyib Maka Allah Ta'ala perintah kita orang yang mu'min Sebagaimana Allah Ta'ala perintah pada Nabi-Nabi Ya ayuhar rusul kulu minat tayyibati wa'amalu salihah Memakai hak baik Makan makanan yang baik, yang halal, yang tayyib kemudian buatlah amal yang soleh tulis ayat ni surah al mukminun ayat 51 dan yang kedua ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum mak wahai orang beriman makanlah makanan yang baik yang kami rezeki kepada kamu ini surah al baqarah ayat 172 kemudian nabi sebut ada laki-laki ni pengembara di padang pasir rambut apa ni kusuk masai berdebu-debu angkat tangan ke langit Rabbi Rabbi makan yang dia haram pakai yang dia haram benda yang haram fa anna macam mana Allah Taala nak mustajabkan doa dia nah, ini maka kita kata ini halangan hadis dalam muslim ini halangan besar mustajabnya doa bila apabila orang itu tidak tidak makan uh, tidak jaga makan minum dia jadi hati-hatilah kita sekarang ni makan minum kita, kita ni tak tahu mari mana ini. nah banyak benda-benda logo halal pun tak nak percaya mana dia panggil halal gantung dengan halal tanggung. Kalau halal tanggung tu ada logo halal hok jabat agama lulus. Halal gantung tu hok tepek kedal. <laughs> ada setengah orang ni bila dia biasa makan kedal orang bukan Islam ke? Okay? Oh dia tak apa ustaz, konfus ini halal. Kata kompos mana? Tuk logo halal ada tu. Ah, dia kira lagu tu. Kita pun bisik dia bang. Bagi layan saya. Kita tak makan kedal ni halal, logo, logo halal apa tuan ni tak pernah mandi junub sepanjang sepanjang hidup dia. Ah, ha. dia buat kemakanan tak baca bismillah. Kalau halal apa tak ada berkat. Oh sedak sini. Orang oh, biasa ni tak usah kata apa. Pada terdame mulah ayah kita rahimahullah. Dia ada sebut beberapa orang Pak Haji dengan pihak cotek nak pakai kedai kedai kopi Cina di Kuala Kerai tu. Oh dia ni jak muda pak tua tu. Kata tak leh dia dia ketagih tu. Pemakai orang selalu lecah, lecah orang panggil. Lecah ni jukuk gula, tak cukup gula dak. Hak ape buat tak mana junut tu hak sedak. Haram kau kita tak kata haram kita kata hilang keberkatan sebab tak ada ni. Ha ni sebab tu timbul sehari dua bila timbul isu celuk janggut ada ah, dalam, air macam-macam. Allah akbar. Panjang pula ceritanya kita cari hak kita dulu. Cari doa dulu. Tu imagine ni dulu. <laughs> Baiklah, yang ketujuh, syarat yang ketujuh. Hadis tadi hadis orang muslim. Yang ketujuh eloknya mengadak kiblat dan mengangkat tangan. Mana moleknya kalau kita nak doa Kita pusing arah ke arah kiblat Kita angkat tangan nah, Angkat tangan ni ada tiga kategori Biasa kalau doa biasa Doa hak kita Salah ni Dia panggil kastiak Macam orang yang minta dengan orang panggil gitu nah, Itu istilah okay. Kita nak minta dengan orang Minta sikit Gitu lah Kalau hak mustahak orang panggil hak kuat sikit Tinggi sikit darjah nah, Macam dalam doa Kunuk apa tu Oh, tapi kalau doa orang panggil dalam keadaan gawat, Nabi kita sudah diangkat tangan sampai nampak ketiak putih. Macam doa minta hujan contoh. Nabi kita angkat doa. Allahumma arisna. Allahumma arisna. Jadi boleh kita angkat. Dalam peperangan badar contohnya. Perangai badar. Kan okay, gawat malah tu. Nabi tak tidur. Angkat tangan berdoa. Nampak ketiak dia. Jatuh ridak. Abu Bakar duk ambil kail. Tak tak bau. Sampai Abu Bakar kamu najat. Cukuplah Rasulullah. Allah taklah terima. Doa. Menangis Abu Bakar itu dia panggil cara angkat tangan. Habis kalau doa tak angkat tangan, boleh Cuma tapi jiwa tu lain sikit bila ti, mana tak angkat macam tak mai tak. Tapi tidak syarat. Boleh kita angkat. Alhamdulillah. Baiklah. Eloknya kalau boleh kita pusing ke arah kiblat. Jangan hadap ke arah benda, benda lain dah. Daripada Salman radhiyallahu anhu Al Al-Farisi, Nabi kita sallallahu bersabda, Inna Allah jawadun karim yastahi min al-'abd al-muslim idza da'ahu an yarudda yadayhi sifra. Allahu akbar. Sesungguhnya Tuhan kamu itu yang Maha Mulia dan Maha Pemberi, pemurah Allah Taala itu. Allah malu kepada hamba-Nya ketika mereka mengangkat tangan kepadanya kemudian hamba-Nya kembali dengan tangan kosong tidak dikabulkan. Hadis rawah Abu Dawud Tirmizi kata di muhaqqiq sanad dia baik. Nah, itu dia panggil. Uh, Imam uh, Suyuti contohnya dia tulis sebuah kitab Faddul Wi'a ni ustaz-ustaz kita ni boleh tulis kitab. Nama dia Faddul Wi'a fi raf'il Yadaini fi doa. Ah uh, orang lah memecahkan uh, orang panggil bekah ni pada mengumpulkan hadis-hadis yang menyebut tentang angkat tangan ketika berdoa. Uh, maka dia bawa 80 hadis ada sahih ada tak sahih. Yang pentingnya angkat tangan berdoa tu masyruq. Cuma ulama khilaf tentang ketika khutbah Jumaat. Ha, tidak disunatkan kita angkat tangan ketika Jumaat kecuali ketika istisqa. Baru kita angkat. Tu imam tak angkat. Baik, habislah kita relax apa ni? Yang terakhir yang ke-8, yang ke-8. Mengucapkan pujian kepada Allah terlebih dahulu. Ha, ingat jangan dok gopo pakai mitak selalu dah. Dia kena buka kunci dulu. Bermula dengan bismillah Alhamdulillah Allahumma salli ala Muhammad selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu ha. dan ditutup nanti pula dengan selawat kata Nabi sebab itulah kata di ulama mula dan akhir apa dia selawat mula selawat dah tutup nanti pun wasallallahu ala nabiyina Muhammad ingat jangan tak baca doa kemudian baru minta baru kita minta mana ke dalil ini kerana kita memohon kepada Allah Taala suatu pemberian rahmat dan keampunan Maka pertama kali perlu dilakukan Dipuji Disebut kedudukan Allah Azza wa Jalla Puji dulu As-sana' ala Allah Yang Maha Suci Dari Fadal Fadalah bin Ubaid radhiyallahu dia berkata Baina Rasulullah SAW Fa'idan izdakhala rajulun fasalla Faqala Allah maufili warhamni Tengok terjemahan dah Ketika Nabi SAW dalam keadaan duduk Masuklah seorang laki-laki Orang itu kemudian melaksanakan solat dan berdoa. Dia nah, dikatakan solat, doa. Qasalla. Fa di sini dia dia doa tu. Nah, solat dengan mana dia berdoa? Sebab kalau dalam solat tak perlu dah. Kalau dalam semaya tak perlu kita mula dengan selawat tu sebab solat sendiri kita sudah berhubung dengan Allah Azza wa Jalla. Ha nah, tulis ketika berdoa. Dia mari berdoa, dia kata apa? Ya Allah, apa ni masuk dia, ya Allah ampunkan aku berikanlah rahmatmu padaku maka Nabi SAW bersabda engkau telah tergesa-gesa Nabi panggil sahabat ni Nabi kata anjil tak ayuhal musalli eh kamu ni gopoh ni eh orang yang berdoa kamu ni gopoh lah maka apa ni tergesa-gesa wahai orang yang sedang berdoa apabila engkau telah selesai melaksanakan solat lalu engkau duduk berdoa maka terlebih dahulu pujilah Allah Puji Allah Taala dulu. Dengan pujian-pujian yang layak baginya dan berselawatlah kepadaku kemudian barulah minta. Maknanya SOP dia nya puji Allah, selawat, baru minta. Lagi banyak kita puji lagi baik. Kemudian datang orang lain, setelah melakukan solat dia berdoa dengan terlebih dahulu mengucapkan pujian dan berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Rasulullah sallallahu berkata padanya wahai orang yang sedang berdoa berdoalah kepada Allah nescaya Allah akan mengkabulkan doamu Itu kata alhamdulillah hadal hadis rawahu at-Tirmizi dan lain-lain dengan sanad yang baik jadi itu dia panggil SOP doa baiklah sebagai penutup berdoalah selalu jangan tinggal siapa saja yang berdoa kepada Allah dengan menghad dengan menghad, menghad, menghadirkan hati khusyuk ketika berdoa menjauhi hal-hal yang dapat menghalangi terkabulnya doa seperti makan makanan haram, minta benda haram tadi, putus silaturahim, maka niscaya Allah akan menerima doanya. Lebih khusus lagi jika dia melakukan sebab-sebab terkabulnya doa dengan tunduk pada perintah dan larangan Allah dengan perkataan dan perbuatan juga disertai dengan mengimaninya, beriman yang betul. Kita seharusnya perlu sentiasa berdoa pada Allah. Jangan tinggalkan amalan ini kerana Allah Subhanahu wa taala tidak pernah mensia-siakan doa kita fahamilah bahawa Allah Subhanahu wa taala benar-benar begitu dekat dengan orang yang berdoa Allah pasti akan mengkabulkan doa setiap hambanya tidaklah wajar bagi seorang hamba itu berputus asa dari janji Allah yang maha mengkabulkan doa ud'uni astajib lakum meminta aku perkenankan kita yakin dengan janji Allah taala maka jangan kecewa jangan mudah lari Jangan kata hmm, lama dah doa. doa. Tak, lama dah doa tak jadi-jadi juga, jangan. Nah, termasuk satu lagi mungkin kita sebut dulu Iaitulah kita pilih waktu berdoa. Waktu berdoa ni bila? Ha, tengok musim Musim Ramadan, waktu haji, waktu sahur, antara azan dengan iqamat, waktu solat Jumaat, apa ni? antara mimbar, imam naik mimbar sampai sudah solat petang hari Jumaat. ini dia panggil uh, ini di antara tempat-tempat yang mustajab doa. Jadi kadang-kadang kita nak pergi doa nak pergi Mekah nak doa, sini pun jadi dah. Ha, kalau pergi Mekah bukan hati tak tak ikut SOP tak jadi juga. Nah. Baiklah uh, itu kata-kata Syekh uh, boleh baca saja. Ingatlah hadis Abu Hurairah yang telah kita baca di awal dulu, laisa syai'un akrama 'ala Allah Ta'ala min dua tidak ada sesuatu yang lebih mulia di sisi Allah Ta'ala daripada kita berdoa kepadanya kita minta kepada Allah Taala mudah-mudahan Allah Taala kabulkan insya-Allah. Baiklah kita akhiri dengan insyaAllah uh, insya-Allah kita sambung lagi dalam bab yang ketujuh bahaya mata melihat. Ha ni tajuk yang habis dah doa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa alhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh